Selamat pagi semua. Teacher. Apa kabar semua? Semangat? Yes, dahsyat. Ya, teacher percaya semua semangat semua Yes, dahsyat hari teacher. ini. Dan sebelum kita mulakan pelajaran kita pada hari ini, teacher ingin tanya, apakah topik pembelajaran kita yang lepas? Sistem pencernaan. Sistem pencernaan, pandai. Dan hari ini kita akan belajar tentang penyerapan. Penyerapan berlaku di mana, anak-anak? Usus kecil, Di teacher. bahagian usus kecil kita, pandai. Di mana bahagian usus kecil kita itu proses penyerapan berlaku? Ileum, teacher. Di bahagian ileum, pandai. Dan di dalam ileum kita terdapat banyak yang dinamakan sebagai vilus. Ya, dan pada hari ini kita akan belajar kita akan mengenali 5 sel yang terdapat dalam usus kecil kita yang membantu dalam proses penyerapan. Dan kita mulakan dengan sel epitelium. Sel epitelium kita terletak di permukaan paling luar vilus kita. Dan sel epitelium ini hanya setebal satu sel saja, seperti kapilari darah kita. Jika teacher ingin kamu untuk mengoyakkan satu kertas dengan 2 kertas, manakah yang lebih mudah untuk dikoyakkan? Satu kertas, teacher. Satu kertas. Dan itulah kenapa sel epitelium ini hanya setebal satu sel untuk memudahkan proses penyerapan itu berlaku. Dan seterusnya kita akan belajar tentang kapilari darah. Kapilari darah ini seperti pelayan dalam usus kecil kita. Apakah yang akan berlaku sekiranya pelayan lambat menghantar makanan kepada pelanggan? Lapar, teacher. Pelanggan keluar kedai, teacher. Marah. Ya, teacher. semestinya pelanggan akan rasa marah. Semestinya pelanggan akan rasa lapar. Nah, itulah tujuan kapilari darah kita. Kapilari darah kita akan menghantar semua makanan-makanan yang telah diserap ke seluruh badan kita. Dan seterusnya kita ada lektil. Apakah yang akan berlaku sekiranya pelayan menghantar bunga kepada pelanggan dan bukan makanan? Malu, teacher. Macam Tidak, lain, teacher. happy, Ya, teacher. semestinya kita akan rasa gembira, semestinya kita akan rasa malu, semestinya kita akan suka. Tapi adakah perasaan itu akan membuatkan kita rasa kenyang? Lapar. Tidak. Tidak Dan kenyang. itulah tujuan lektil ini. Lektil akan membantu bunga itu untuk dibawa ke sistem limfa kita dan diproses menjadi teh. Dan dalam case ini, lektil akan membawa titisan asid lemak dan juga glisterol ke sistem limfa kita untuk diserap. Dan seterusnya kita akan zoom in ke permukaan sel epitelium kita untuk belajar tentang sel goblet. Apakah fungsi sel goblet ini, anak-anak? Untuk merembeskan mucus, pandai. Mucus ini adalah seperti penjaga untuk dinding dalam usus kita, membantu daripada jangkitan kuman. Dan saat ini kita telah belajar 5 perkara dalam usus kecil kita, yaitu yang pertama kita mengenali sel epitelium. Yang kedua, kapilari darah. Yang ketiga, lektil. Yang keempat, sel goblet. Yang kelima, kelenjar usus. Sebelum kita belajar kelenjar usus, teacher ingin tanya, apakah fungsi kelenjar usus? Untuk merembeskan jus usus. Jus usus ini digunakan untuk bantu proses pencernaan. Pandai. Ingat juga. Ingat, Di sini teacher bulatkan di mana bahagian kelenjar usus itu terletak di antara sel-sel vilus itu di dalam usus kecil kita. Macam manakah vilus ini menyerap makanan-makanan di dalam usus kita? Kita akan belajar topik ini di kelas yang seterusnya. Jumpa lagi semua. Bye, teacher. Bye, teacher. Jumpa lagi, Thank you, teacher. teacher.